Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom, selamat pagi, selamat berjumpa kembali dalam saluran bangkit untuk saat teduh kita. Mari kita memuji Tuhan dengan lagu lebih dalam lagi. Biarlah pagi yang indah ini kita merasakan kita semakin merindukan Tuhan dengan kehadiran Tuhan di dalam hidup kita. Mari kita menyanyi lebih dalam lagi. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan segenap hati, dengan segenap jiwa. Ku menanti di hadiratmu. Dalam lagi ku rindu Kau Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta Kau Yesus, ku mengasihimu. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan segenap hati, dengan segenap jiwa. Ku menanti di hadiratmu. Lebih dalam lagi ku rindu Kau Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta Kau Yesus, ku mengasihimu. Lebih dalam lagi ku rindu Kau Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta Kau Yesus, ku mengasihimu. Lebih dalam lagi ku cinta Kau Yesus. Lagi ku cinta Kau Yesus, ku mengasihimu. Mengasihimu. Ku mengasihimu. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, selepas kita mulai lagu pujian, kita datang mendengar firman Tuhan. Berbahagialah orang yang murah hatinya, yang dipetik daripada kitab Matius bab 5 ayat ke-7. Ini adalah hari yang kelima di mana kita sama-sama melenung khotbah di atas gunung. Renungan hari yang kelima. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, di dalam jiwa ini, kita lihat ada banyak orang yang banyak kekurangan. Di mana dalam firman Tuhan berkata kepada kita, berbahagialah orang yang murah hatinya, karena mereka akan perolehi kemurahan.
juga. Saudara-saudari, apa maksud? Maksud ialah setiap orang, janganlah kita pandang diri tidak akan menghadapi apa-apa kesusahan. Janganlah kita pandang walaupun masa sekarang kita baik, tetapi mungkin ada masa kita tidak ada kekurangan. Apabila kita rela belajar bagaimana mudah hati, ada kebaikan dia. Dia sendiri ada satu berkat, yaitu kita memperolehi bahagia, yaitu memperolehi kegembiraan yang tidak boleh dilampas sebab Tuhan yang kasih. Dan juga kita akan memperolehi kemurahan daripada Tuhan. Sebenarnya kalau kita boleh membeli apa-apa, sebenarnya semua adalah berkat daripada Tuhan. Tambahan lagi, Tuhan akan juga sentiasa murah hati terhadap kamu. Saudara-saudari, dalam hari yang lepas, hari pertama kita kata dalam pengetahuan kita amat memerlukan bahagia yang tahu diri sendiri, sedar diri sendiri, memerlukan Allah. Dan selepas kita menjahilkan satu hati yang sedih hati akan dosa, akan semua yang tidak senang yang berlaku di dalam jiwa kita. Tetapi kalau kita datang kepada Tuhan, kita akan dihiburkan oleh Yesus sendiri. Dan janganlah kita lagi sungguh, janganlah kita berperangai garang, tetapi kita lemah lembut, kita tunduk kepada Tuhan, bolehi dasar dari daya dari Tuhan, tetapi bukan beremput dengan cara duniawi. Dan biarlah kita haus dan lapar dalam Tuhan, dalam kebenaran Tuhan, dan jiwa kita akan dimuaskan dengan kemuasan yang sebenar. Kalau tidak kita dimuaskan oleh Tuhan diri, oleh kebenaran Tuhan diri, mungkin kita dipuas oleh dosa yang kita tidak sedar. Saudara-saudari, apabila kita kata kita perlu murah hati, kita perlu belajar melasai perasaan orang lain. Ada kala kita tidak dapat murah hati sebab kita hanya fikir diri sendiri, pentingkan diri sendiri. Tetapi apabila kita datang kepada Kristus, belajar daripada Kristus, kita mulai belajar bagaimana berasa perasaan orang lain. Yang kedua, belajar belas kasihan dan pengampunan. Kita perlu belajar dalam kelakuan yang belas kasihan dan juga memberi ampun kepada orang lain. Kalau orang yang melukati hati kamu, kamu perlu belajar membuat inisiatif untuk ampuni kesilapan mereka. Yang ketiga, murah hati yang sebenar. Kita bukan saja rasai orang punya perasaan. Membeli belas kasihan dan pengampunan yang paling penting adalah seperti Kristus. Membeli bahagia, membeli jasa, membeli bantuan yang sebenar kepada orang sekeliling di dalam jiwa kita. Apakah matlamat jiwa saudara-saudari? Sememangnya untuk mencari bahagia yang terbaik. Tetapi saudara-saudara, Yesus Kristus, bahagia yang sebenar adalah kita murah hati. Kita ada hati seperti Kristus. Sesama hati seperti Kristus. Berfikir tentang utusan Tuhan. Berfikir tentang manusia dan keperluan manusia. Dengan daya Tuhan dan dengan bimbingan Tuhan, dengan utusan Tuhan, kita membuat sesuatu demi Tuhan. Seperti William Kelly cakap, buat untuk Tuhan, buat bersama untuk Tuhan, tapi bukan untuk diri sendiri. Biarlah kita bersama berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, dalam saat ini, kita tahu bukan dengan daya sendiri, sebagai hamba-Mu boleh menyampaikan apa-apa perenungan. Tetapi sekira bukanlah Roh Kudus yang bekerja di antara yang saya, yang Koba, yang saudara-saudari yang mendengar, itu sia-sia saja dan dia ada makna langsung. Tetapi dengan kerja Roh Kudus dan berkat daripada Tuhan, antara orang yang bercakap dan orang yang mendengar, sama-sama kita memperolehi berkat daripada Tuhan. Bantulah kita sebagai seorang pengikut Kristus yang segenap hati. Bantulah kita dapat dari hati yang terdalam. Jiwa kita didapat, hati kita dibunyikan. Oh saudara dan saudara-saudari memperolehi persediaan Tuhan. Bantulah kita melihat jiwa kita bukan untuk bahagia diri. Jiwa kita adalah seperti Kristus untuk bahagia orang lain. Apabila kita mengutamakan kehendak Tuhan, apa yang kita perlu, kita akan dimuaskan.
Oh, bantulah kita buka hati, buka mata rohani supaya kita boleh nampak apa yang Tuhan ingin kita nampak. Dengar apa yang kita perlu dengar. Oh, bantulah kita jauh daripada dosa dan kehidupan duniawi, tetapi balik kepada pangkuan Tuhan Yesus Kristus. Puji Tuhan, syukur Tuhan, sebab Tuhan adalah benar dan kasih. Ampunlah kesombongan dan hati yang berpusat. Dengan nama Kristus Yesus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kalau kita hendak belajar murah hati, marilah kita belajar daripada Yesus Kristus. Perkara yang pertama dalam renungan ini adalah kita perlu belajar melasai perasaan orang lain. Apabila Yesus Kristus dia datang ke dunia, dia bukan dilahirkan di istana. Sebab di istana ada banyak emas. Di istana itu banyak baik indah. Tetapi Yesus Kristus dia pergi lahir di tempat yang paling kotor, di mana yang ditinggal oleh kuda. Pernahkah kamu pergi ke tempat tinggal kuda? Saya pernah pergi. Sana punya bau sangat busuk. Sangat punya tempat tidak begitu nyaman. Tetapi Yesus Kristus rela berlahir di tempat tinggal kuda. Perkara ini ingin memberitahu Yesus Kristus dia amat mau berasa perasaan orang bawah di manusia ini. Dia mau bersama dengan mereka yang sangat sukar, sangat miskin, sangat pahit. Yesus Kristus dia seperti buku Ibrani kata dia sudah tahu semua kesusahan manusia. Maka dia memahami kita. Kalau kita sekarang miskin, kita susah payah, kita dalam hidup yang begitu parah sekali, sukar sekali, kamu tahu Yesus tahu kamu punya perasaan. Untuk banyak kanak-kanak, banyak orang kata, ya kanak-kanak tidak tahu hal lah. Janganlah dia dekati Yesus lah. Janganlah dia bersama dengan orang dewasa lah. Karena orang-orang besar, janganlah dia kanak-kanak datang lah. Tetapi Yesus kata, janganlah mereka. Datanglah kanak-kanak. Datanglah kepada saya. Sebab dalam kerajaan Tuhan, semua orang mesti belajar seperti kanak-kanak. Kanak-kanak ada hati yang bunyi. Kanak-kanak ada hati yang fokus. Hati yang jujur. Hati yang sebenar. Tidak seperti orang dewasa, fikiran campur banyak dengan faktor yang tidak begitu bunyi. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Kanak-kanak punya perasaan Yesus Kristus tahu. Apabila kita masih kanak, kita tidak dipandang tinggi. Tapi Yesus Kristus pandang penting dia kanak-kanak. Kanak-kanak adalah orang dewasa yang sedang bertumbuh. Kanak-kanak adalah seorang pemimpin negara, masyarakat, syarikat, gereja yang sedang dalam proses. Sekarang dia kecil, seperti kita dahulu kala pun sangat kecil. Kanak juga. Tapi satu hari, melalui masa, melalui proses pertumbuhan, kita dibesarkan. Maka saudara-saudari kita perlu memperasai perasaan kanak-kanak. Jangan cakap sesuatu yang tidak indah terhadap kanak-kanak. Cakap secara positif, lemah lembut, cakap secara rasional, ada teori punya, ada ajaran punya, kasih kepada kanak-kanak. Jangan kita marah secara tidak rasional, kanak-kanak hati didukai tanpa mengetahui apa-apa. Maka kita perlu belajar daripada Kristus. Sukai kanak-kanak, bersama dengan kanak-kanak. Marilah kita belajar seperti kanak-kanak, jujur seperti kanak-kanak. Bukan kata semua kanak-kanak jujur, bukan kanak-kanak semua murni hati, tapi sebagai umumnya mereka lebih fokus dia punya hati. Saudara-saudari, apabila kita hendak murah hati, kita perlu berasa perasaan orang lain. Lain kita lihat Yesus kita tahu seorang sejak dilahirkan sudah buta. Tidak pernah lihat apa-apa. Mereka sangat suka. Yesus tanya, apa kamu hendak?
Mata saya mau lihat. Yesus Kristus menyembuhkan dia. Dahulu kala dia tidak nampak. Selepas dia dijumpai Yesus, Yesus membolehkan dia boleh nampak. Sebab Yesus tahu perasaan seorang budak. Yesus tahu kesusahan seorang yang buta. Yesus Kristus tahu perasaanmu, perasaanku yang dalam kesusahan, yang dalam kecabaran, dalam tempat, dalam kedudukan yang sangat sukar. Saudara-saudari, kalau kamu suka, janganlah lali daripada Yesus, tapi dekati Yesus. Biarlah Yesus rasai kamu punya rasa. Dan juga kita belajar bagaimana memperolehi ajaran atau sentuhan daripada Kristus Yesus sendiri. Satu kali Yesus itu bincang dengan orang ahli Daurat. Ahli Daurat tanya, apakah yang paling besar dalam Daurat Tuhan? Yesus Kristus kata, pertama kasihi segenap jiwa dengan Tuhan dan selepas itu dengan manusia. Dan lagi tanya, siapakah jiran yang patut kita kasihi? Yesus kata, seorang yang di Samaria yang mereka anggap adalah musuh. Itu sebenarnya adalah orang yang begitu baik terhadap orang diri sendiri. Dia menceritakan ada seorang di mana dia ditumbuk dan selepas itu dia banyak dicendera. Banyak orang melalui tidak menjagai dia. Tetapi selepas itu ada seorang Samaria, dia jaga dia. Tahu dia punya kesusahan. Ada orang agama, ada orang Levi, ada orang imam. Dia melalui tetapi tidak membantu. Yang dianggap sepatutnya ada menunjukkan baik hati tetapi tidak. Yang dianggap sebagai orang musuh, orang Yahudi itu, orang Islam itu, tetapi ada tunjuk kebaikan. Dia bukan saja bantu dia, baru dia pernah cedera, dia luka, tetapi bawa dia pergi ke motel, bawa dia untuk dijagai oleh orang yang sesuai dan juga menyediakan wang kepada dia dan cakap sama dia, orang itu saya kasih kamu jaga dan saya akan balik lagi. Kasih dia wang, jaga nanti saya hendak datang balik follow. Ini begitu baiklah orang musuh, orang Israel terhadap orang Israel diri sendiri. Jadi apa yang Yesus kata ialah semua orang, termasuk orang yang kamu anggap dia orang musuh, itu orang yang perlu kita kasihi. Saudara-saudari, kita orang ada kata orang lain macam orang yang tidak baik kan? Macam orang Cina sentiasa perlu taubat. Kita orang Cina sentiasa cakap orang memang cakap sesuatu yang tidak baik. Kita perlu taubat. Sebagai kaum yang lain juga kita perlu taubat. Kita perlu cakap baik dengan orang lain. Tiada seorang di mata Tuhan semua manusia sangat berharga. Okey? Saudara-saudari, kita lihat kita perlu belajar untuk mengetahui perasaan orang lain. Dalam Lukas bab 10 ayat 38 sampai 42, Yesus Kristus dia menunjukkan dia punya perasaan. Dia tahu, dia ambil berat dengan perasaan orang lain. Sebagai satu kakak, dia kerja sangat rajin tetapi tidak mendengar firman Tuhan. Dia marah kakak dia yang mendengar firman Tuhan. Tetapi Yesus Kristus sedang memberitahu orang yang malah itu, kakak yang memilih untuk belajar firman Tuhan adalah orang yang cerdik. Kamu sangat rajin, baik juga, tapi janganlah lupa utamakan firman Tuhan. Saudara-saudari, ada kala kita rasa marah, ada rasa sesuatu yang tidak senang. Biarlah kita datang kepada Tuhan, biar Tuhan tenangkan hati kita, membeli satu jalan yang baik untuk kita. Kita perlu melasai perasaan orang lain. Seperti Paulus kata, biarlah kita sukacita dengan mereka yang sukacita. Sukacita dengan mereka yang sukacita. Kalau mereka nangis, biarlah kita sama-sama nangis. Kalau mereka gembira, biarlah kita gembira bersama mereka. Bukan secara ralang, tetapi dari hati yang jujur, dari hati yang dalam. Saudara-saudari, bukan saja kita hendak ada perasaan orang yang lain. Untuk memahami perasaan orang lain. Tetapi sebagai seorang yang murah hati, belajar dari khusus Yesus, kita perlu belajar belas kasihan dan pengampunan. Saya masih ingat dalam sekolah penengah saya memang pernah memarahikan orang
ataupun dimarahi oleh seorang kita punya ahli dalam jawatan kuasa, sebab saya pengurusi Interschool Christian Fellowship. Setiausaha saya membuat laporan, tapi saya membetulkan secara kasar. Dia memang tidak happy lah, sebab dahulu kala tiada komputer. Tetapi saya minta maaf kepada dia. Saya kata minta maaf lah saya. Dengan secara beraninya, tidak senang, tapi kita belajar. Dan dia pun tunjukkan belas kasihan dan ampuni saya. Dan saya begitu merasa bahagia. Dan juga kita belajar mengampuni orang yang melukati hati kamu. Melukati hati kita belajar juga. Saudara-saudari, jikalau kamu mengampuni kesalahan orang Bapa yang di surga juga akan mengampuni dosa kamu. Tetapi jika kamu tidak mengampuni kesalahan orang, Bapa-Nya juga tidak akan mengampuni kesalahan kamu. Di sini apakah prinsip sebenarnya? Prinsip ialah, marilah kita belajar daripada Kristus Yesus. Kita lihat Yesus Kristus, dia pandai mengampuni dosa. Dia pandai mengampuni orang yang melukati hati dia. Dia pandai maafkan dia. Jadi kalau kamu tidak ada daya, kamu tidak ada kebolehan untuk maafkan mereka, fokuslah, pandanglah kepada Yesus. Saya ada jemaat yang pernah berkongsi kepada saya dari hati yang jujur. Dia kata, di antara perkara yang paling suka saya laksana dalam firman Tuhan adalah untuk memaafkan orang yang melukai hati saya, membelakangkan saya, mengkhianati saya. Saya suka untuk maafkan. Saudara-saudari, saya tahu memang susah. Ada dalam banyak perkara yang Tuhan panggil kita buat adalah untuk kebaikan kita. Jadi marilah kita runtuh kepada Tuhan. Mari kita doa kepada Tuhan. Biar Tuhan kasihi kita daya daripada surga untuk memperolehi daya untuk ampuni dosa orang lain. Doa Bapa juga mentekankan ampunan kami akan hutang kami, sebagaimana kami juga mengampuni orang yang berhutang kepada kami. Biarlah kita belajar daripada Kristus. Saya masih ingat ada seorang dia kata dia tidak dapat mengampuni orang. Dia punya nama ialah Reverend Liu Mingke. Satu kali apabila dia membaca Alkitab, dia tahu Pak. Sebenarnya dia benar berdoa sedemikian. Oh Tuhan Bapa di surga, saya mau minta maaf daripada Tuhan dan minta cuti kepada Tuhan. Saya hendak pergi jumpa kawan musuh saya hendak tumbuk dia. Sebab hati saya baru-baru senang. Dia perlu percaya Kristus. Balik tahu Pak, dia di dalam satu pusat pemulihan penyakit dada Kristen di Hong Kong. Tetapi selepas dia membaca Alkitab, dalam kitab beritahu ada seorang yang banyak hutang terhadap seorang yang kaya. Orang kaya itu ampuni semua yang dia hutang. Tetapi selepas dia keluar daripada orang kaya, ada beberapa orang juga hutang dia, tetapi tidak bayar wang. Dia tidak dapat mengampuni hutang yang kecil. Selepas itu orang yang kaya itu memang marah akan dia. Ya, kita pun hutang Tuhan banyak-banyak. Kita dosa banyak-banyak. Tapi orang melukai kamu, mungkin kalau banding dengan dosa kita kepada Tuhan, adalah dikatakan sangat kecil. Kalau Tuhan, dia boleh ampuni dosa kita, mengapa tidaklah kita ampuni dosa orang yang mungkin ada lukai dan hutang akan kamu? Biarlah kita memperolehi kemahiran, kecerdikan, dan kebolehan ampuni orang lain melalui doa dan melalui membaca firman Tuhan. Memberi kita kesedaran, memberi kita kebolehan, memberi keinginan untuk mengampuni dosa orang lain. Mengampuni kesilapan orang lain yang luka hati, yang begitu dalam hati. Bukan dengan daya diri, tetapi dengan berkat Yesus Kristus. Dengan kebenaran Yesus Kristus, kita boleh. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, masing-masing daripada kamu, jika kamu tidak mengampuni saudaranya dengan segenap hati, Papaku yang di surga akan mengampuni. Tidak juga akan mengampuni juga kamu. Saudara-saudari, apa yang dipentingkan di sini ialah Tuhan ingin kita belajar daripada Kristus dengan segenap hati. Dan Tuhan akan mengampuni kita kalau kita membuat sedemikian. Kita tahu Barnabas dia menggalakkan Paulus yang berdaulat. Dia mengampuni Paulus dahulu kala yang membuat sesuatu sesaan terhadap Kristen. Tetapi sekarang dia sudah dapat,
Barnabas dia memberi peluang kepada dia. Sebab dia Paulus dipanggil oleh Yesus. Kita juga lihat Barnabas bagaimana menerima fokus Paulus yang berundur dalam perjalanan penginjilan. Saudara, Barnabas dia memberi peluang kepada orang lain. Marilah kita memberi peluang kepada orang yang pernah membuat salah, yang membuat kesilapan, yang beruntur dalam pelayanan, yang mungkin dianggap tidak boleh. Beri peluang. Dan apabila kita tangkap peluang, jangan kita sia-sia saja. Kita angkat dengan seboleh yang boleh. Saudara-saudari, ada seorang presiden, pemimpin kuli yang pertama, hitam yang pertama, Afrika Selatan, Papa Afrika Selatan, Mandela. Beliau berkata apa? Beliau kata sesuatu yang sangat penting. Dia kata kebencian itu mengganggu apa? Pikiran. Yang menghalang apa? Dia menghalang pengubaran dan pelaksanaan strategi. Yang bagaimana? Seseorang pemimpin tidak bolehlah benci orang. Betul? Kalau kamu benci orang, kamu tidak dapat menjadi seorang pemimpin yang menjaga kebajikan orang. Kalau dia disesat orang, dia mau ampunkan. Dia memang seorang ahli dalam kerajaan Metodis. Saudara-saudari, marilah kita belajar bersama. Seperti Kristus mengampuni seorang wanita yang disesat. Walaupun dia berzina, tetapi dia disesat. Mereka tidak adil terhadap dia. Kalau berzina, mesti ada dua orang. Tetapi mereka hanya tangkap wanita, melepaskan lelaki. Itu tidak betul. Yesus kata, kalau kamu orang di antara kamu juga tidak berdosa, bolehlah ambil batu untuk tembak. Tetapi tiada seorang, sebab semua orang juga berdosa. Dan Yesus juga tidak membuat sedemikian. Yesus kata, dapatlah dan janganlah buat sedemikian lagi. Wanita penuh dengan ampunan, penuh dengan menerima kebaikan pengampunan daripada Kristus Yesus. Dan dia belajar jangan buat sedemikian lagi. Saudara-saudari, untuk mula hati yang mengetahui semua dan memaafkan semua. Dan bolehlah memasuki ke dalam fikiran orang lain, kita tidak akan membuat sedemikian. Yesus berkata, aku berkata kepadamu Petrus, bukan 7 kali tetapi 77 kali. 70 darab 7 kali, yaitu 77 darab 7, yaitu lebih daripada 400 kali. Maksudnya apa? Maksudnya ialah infinity. Banyak-banyak kali sampai maksudnya ialah tidak berhentilah. Tidak berhenti maksudnya setiap kali kita belajar untuk memaafkan. Saudara-saudari, untuk memaafkan orang lain, kita benar-benar memaafkan, kita mesti membuat 3 perkara. Jangan fikir lagi. Perkara ini mungkin kamu tidak dapat lupa, tapi jangan fikir lagi. Jangan dia rewind lagi. Jangan. Kita serah kepada Tuhan. Apabila kita imbang balik, kita serah kepada Tuhan. Oh, Tuhan, orang itu sangat jahat, sangat lukati hati saya. Kita maafkan mereka. Kita jangan fikir lagi. Jangan cakap lagi. Lupa. Jangan cakap lagi. Jangan ulang lagi. Sudah selesai dalam hadapan Tuhan. Jangan menjadi benda ini sebagai senjata untuk menyerang orang lain lagi. Dan juga apa? Hendaklah kita berdoa, memohon ampun daripada Tuhan, memberi berkat kepada kita, dan supaya kita boleh dapat kekuatan untuk memaafkan orang lain dan kehidupan, dan juga memberi kita peluang untuk memulai kehidupan yang baru. Dan jangan fikir lagi, jangan cakap lagi, jangan jadikan bendaan sebagai senjata untuk menyerang pihak. 2, doa, memohon ampun kepada Tuhan. 3, mendapat kekuatan. Okey? Walaupun sini macam ada 5 poin, sebenarnya 3 poin di hadapan adalah poin sama. Jangan fikir tentang ini, jangan cakap lagi, jangan jadikan benda ini menjadi senjata untuk menyerang orang lain. Meminta maaf daripada Tuhan, memohon Tuhan ampun dosa saya sebab tidak dapat macam senang ampuni. Tapi kita minta maaf perkara kesemua ini. Yang ketiga, memperolehi kekuatan daripada Tuhan untuk mengampuni orang lain. Jadi memurah hati juga kita membahagiakan orang lain. Kita lihat Teresa, ada seorang, dia kata apa? Dia kata, jika dilihat daripada teks asal
Alkitab, murah hati bermaksud daripada simpati kepada pihak satu lagi di dalam hati benar-benar. Berpihak kepada pendirian yang sama pihak yang berlainan untuk berasa dan melihat sesuatu. Bukan dari pihak diri sendiri. Inilah ringkasan daripada Alkitab. Kita lihat mata tulisan. Dia memang lihat perasaan orang lain, bukan dari diri sendiri. Dan korban sejiwa demi kebaikan orang lain. Kita lihat Hong Han Yi, apabila dia membawa seorang yang percaya Kristus, dia fikir perasaan orang lain, dia membantu. Kalau orang yang dahulu orang gangster, dia percaya Kristus, dia bantu dia, meminjam wang kepada dia untuk memulai sesuatu perniagaan yang baru. William Coley, dia bukan fikir diri sendiri di United Kingdom. Dia seorang yang membagi kasut, tapi dia minta Tuhan supaya boleh berinjil di orang di India yang suka sama. Kita lihat Hudson Taylor daripada UK juga datang kepada China untuk berinjil, bukan generasi dia, beberapa generasi seterusnya berlayan di tanah orang Cina. Mengapa? Dia bukan fikir diri sebab ada murah hati terhadap roh yang akan sesak, roh yang akan hilang jiwa dia. Tetapi dengan berkat Tuhan, dia membuat sesuatu dengan hati yang murah hati. Jiwa dia dan juga jiwa berketurunan banyak bererti sebab dia mereka pandai untuk melaksanakan firman Tuhan. Jadi Yesus Kristus murah hati. Mari kita belajar daripada Yesus. May the mercy of Jesus Christ be the example to the follower of Christ. Biarlah semua pengikut Yesus Kristus belajar murah hati seperti Kristus murah hati. Saudara-saudari, apabila kita buat kebaikan, menolong sesuatu orang yang miskin, seperti kita pinjaman kepada Tuhan, Tuhan akan bayar. Bukan saya pinjam wang kepada Tuhan, tetapi kebaikan kita buat apabila kita memperolehi berkat daripada Tuhan, kita tahu Tuhan tidak pernah lupa kebaikan kamu. Tapi apabila kita buat bukan untuk mendapat apa, tetapi kita tahu Tuhan suka kita buat sedemikian. Jadi belajarlah untuk melasai perasaan orang lain. Belajarlah kasihan dan pengampunan. Belajarlah untuk membuat sesuatu seperti Kristus Yesus. Berbahagialah, membahagiakan orang sekeliling kita. Semua Tuhan berkati kita. Jangan kita berpusat diri sendiri, tetapi seperti Yesus, ampun orang, bantu orang. Dalam masa yang paling suka dalam salib, Yesus Kristus kata, ampunlah. Ampunlah mereka. Sebab apa yang mereka buat, mereka tidak tahu. Biarlah kita datang bersama untuk doa. Tuhan Bapa di surga, kita datang kepadamu sebab kebanyakan masa kita berpusat diri sendiri. Wang yang kita ada, kita berguna untuk diri. Masa yang kita ada, kita untuk kebaikan diri. Kebaikan, kebolehan diri kita buat untuk diri. Ampunlah, ampun dosa kita. Supaya janganlah kita fikir diri sendiri saja, tetapi fikir akan kesusahan orang lain. Buat untuk baik orang lain. Bantulah kita segenap hati kasihi Tuhan dan kasihi orang sekeliling kita. Bukan dengan darah diri tetapi belajar daripada Kristus. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Dan kita perlu dapat yang sebenar. Kita perlu Kristus pimpin kita. Bawa kita punya tangan. Bawa pindah kita kaki. Pimpin kita punya fikiran dan hati sentiasa dalam Kristus. Dalam kasih dan kebenaran Kristus. Dalam nama Kristus Yesus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari, akhirlah masa renungan untuk hari kelima minggu ini. Renungan Bangkit SCC. Semoga Tuhan berkatimu dan sekeluargamu. Dan kita jumpa hari esok. Hari ke-6, hari terakhir untuk renungan Bangkit SCC untuk minggu ini. Jumpa lagi hari esok. Semoga Tuhan bersamamu sepanjang hari ini dan sepanjang jiwa.